بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمه الله وبركاته الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف الانبياء والمرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري وحل العقدة من لساني يفقه قولي سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله ما شاء الله لا قوة إلا بالله ما شاء الله كل نعمة من الله ما شاء الله الخير كله بيد الله ما شاء الله لا يصرف السوء إلا الله أما بعد سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضى نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشه ومداد كلماته سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسي وزنة عرشه ومداد كلماته اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت أعوذ بك من شر ما صنعت Abu ulak biniamatik عليا, wa Abu bithambi, faghfirli, fa innu la yaghfir thnub illa anta. Alhamdulillah pada pagi ini dapat kita sambung kuliah kita. Kita dah sampai kepada tajuk semayang jenazah. Kita dah lalui bab bagaimana menghadapi kematian bila mati apa yang perlu kita buat kemudian memandikan jenazah mengkafan jenazah sekarang kita dah sampai tajuk semayang nah semayang jenazah wa yuqaddimu al-wali 'ala sultan 433 qala al-musannif rahimahullah wa adama an bihi wa bi 'ulumihi fid-darain amin ويقدم الولي على السلطان والاسن على الافقه وغيره فان استووا في السن رتبوا كباقي الصلوات ولو اوصى ان يصلي عليه اجنبي قدم الولي عليه قُدِّمَ الولي عليه dan didahulukan ni Kita baca kemarin Orang yang memandikan Di kalangan keluarga Yang paling afdal Siapa yang paling afdal memandikan Orang tu lah yang paling afdal jadi imam Contoh ayah dia mati Dia yang memandikan Afdal dia sendiri anak Maka dia juga jadi imam nah, Macam tu Tapi uh, Sekarang muka surat 300, 433 Kalau ada pemimpin Aa, pemimpin didahulukan Dan didahulukan Di kalangan keluarga mayat Ke atas pemerintah Ada keluarga lebih berhak Kalau kata Tuk Mufti Mai pun Semayang lima waktu, Mufti Mai kita dahulukan Muftilah jadi imam Kan, yang di-Pertuan Agong Datang, dia lah jadi imam Kalau dia mampu Aa, Menteri besar Dia main melawat Masjid Maghrib, Aa, kita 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 takdimkan dia lah orang-orang yang ada jawatan besar ni mereka lebih berhak daripada tu imam kampung itu dalam soal as-salawatul khams semayang lima waktu semayang mayat tak keluarga berhak keluarga yang berhak keluarga lebih berhak daripada pemerintah itu yang nak tekan tu didahulukan orang yang lebih berusia ke atas orang yang lebih faqih dan sebagai dan lainnya Ha, di sini kita tengok hak lebih tua. Hmm, kalau semayang biasa, kita tengok afqah. Orang yang lebih faqih. Lebih faham hukum hakam, fiqah. Bak semayang mayat, ayah mati. Kita ada tujuh orang anak lelaki. Macam kami ada tujuh orang semua lelaki. Tujuh orang. Ha, dia tak tengok siapa ustaz. Siapa lebih alim, siapa lebih faqih dah. Dia tengok siapa lebih tua Abang sulung lah, jadi imam Abang sulung jadi jadi imam. Tapi selalunya orang akan suruh yang mengaji agama lah jadi imam kan. Kalau ikutnya, semain jenazah ni, dia pakai dalam keluarga tu, kemudian al-assan yang lebih berusia, yang lebih senior. Ha, yang lebih tua. Lebih tua lah. Kalau tujuh orang ni, saya seorang je ustaz, enam orang lagi bukan ustaz, uh, mereka lebih layak. Sebab saya anak bonsu uh, Abang sulur, Ah ha, nombor dua sebenarnya mereka lebih layak menjadi imam solat jenazah ayah ayah kami. Tapi abang-abang suruh saya juga. Biasalah kan. Selalunya orang kampung siapa yang mengaji agama dia itulah selalunya di pertanggungjawabkan dan diharapkan menjadi imam. Mengikut kitab ni dia kata yang lebih tua, abang lu, abang sulung. Ha abang hak nombor satu saya lah sekali tujuh. Begitu. Faham noh? Dia berbeza lah semayang jenazah Semayang jenazah ni berbeza dengan semayang Biasa lima waktu Semayang lima waktu hak tu imam Masjid dia jadi imam Kita tak boleh langkah dia Hormat dia Semayang ni keluarga yang jadi imam Kalau main tok mufti pun keluarga lebih berhak Main menteri besar Main yang dipertuan pun tak Abang saya lebih berhak Kemudian bila ramai kami tujuh orang siapa? Hak tua Hak lebih senior Hak lebih berumur Berusia Dia lebih ber, lebih layak tapi saya yang jadi imam lah. Dia suruh saya, saya jadi imam lah. Biasanya orang, orang tengok siapa yang mengaji agama gitu kan. Ha. Okay. Sebenarnya, wal asan yuqaddamul asan alal afqah wa ghairi. Fa ini fisin dan jika bersamaan pada umur, katalah ni perkembak. Abang sulung saya ada dua orang. Contohnya, kembak. Hmm. Ataupun kita nak suruh pakcik kita jadi imam. Pak penakan kita. Umur sama pula dah. Umur sama. Jika mereka semua bersamaan pada umur, maka disusun keutamaan menjadi imam solat jenazah seperti solat-solat lain. Ha, waktu ni baru kita guna pakai kaedah semayang lain. Kalau umur sama, kita tengok siapa lebih alim, siapa lebih warak. Ha, macam tu. Macam kita semayat, kita baca imam lima waktu lah. Jika mayat mewasiatkan orang asing, yang bukan di kalangan keluarganya untuk menjadi imam solat jenazah. Mayat, mayat ni dia wasiatkan. Kalau ayah mati, ayah nak kawan ayah jadi imam. Kawan ayah tu bukan keluarga kita pun. Maka tetap didahulukan imam dari kalangan kaum keluarganya sendiri. Tetap. Hak keluarga ni tetap tidak boleh diubah. Walaupun Si mati mewasiatkan kepada orang lain Dia tetap hak milik keluarga Terpulang kepada keluarga Sama ada keluarga tu Macam Terpulang kepada keluarga tu Sama ada nak Menunaikan wasiatnya Tak wajib Atau keluarga tu sendiri yang jadi imam Kerana menjadi imam solat jenazah Adalah hak pewaris si mati Maka tidak boleh dilaksanakan wasiat si mati dengan cara mengetepikan hak waris orang yang diwasiatkan untuk menjadi imam solat jenazah tidak boleh menjadi imam kecuali jika mendapat keizinan pewaris ini yang terpesan ni tu tak boleh jadi imam kecuali dapat keizinan daripada pewaris tu imam sendiri pun tak boleh jadi imam kecuali dapat keizinan dan uh, waris harap. baru boleh jadi imam dan disunatkan kepada pewaris memberikan keizinan an Abdullah bin Umar an Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu annahu awsa idza ana mittu yusalli alayya Az-Zubair bin Awam radhiyallahu anhu rawahu Al-Baihaqi artinya daripada Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu anhu sesungguhnya beliau berwasiat apabila aku mati hendaklah Az-Zubair bin Awam menjadi imam solat jenazah Kemudian kita tengok hadis di bawah ni Nah, saya baca terjemahannya untuk jimat masa. Tuan-tuan baca sendiri matan dia tu. Daripada Abu Usaid As-Sa'idi radhiyallahu anhu berkata, seorang lelaki dari Bani Sa'idah datang kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan berkata, "Wahai Rasulullah, ibu bapaku telah meninggal dunia." Dia mengadu kat Nabi. Mak, mak dengan ayah mati dah. Apakah masih terdapat apa-apa amalan? yang dapat aku sampaikan kebaktianku kepada mereka berdua selepas kematian mereka. Maknanya dia waktu mak ayah dia ada, dia ni anak yang berbakti kepada mak ayah. Mak ayah dah mati, saya nak jadi anak soleh, saya nak berbakti lagi, saya nak khidmat, saya nak buat baik kat mak ayah saya. Macam mana cara? Mak ayah mati dah. Anak soleh ni bukan hanya ketika mak ayah ada, Mak ayah mati pun ada cara nak jadi anak soleh, Anak berbakti. Nabi kata ada. Ada cara dia. Baginda bersabda, ya. Ada empat perkara. Kita pakat-pakat buat lah. Kalau ayah kita mati dah. Tuk-tuk wan kita, mak kita kah. Kita boleh jadi anak soleh, Anak yang berbakti kepada ibu ayah. Walaupun ibu ayah kita telah meninggal dunia. Ada empat cara ni. Pakat-pakat buat. Yang pertama, kamu semayang jenazah mereka berdua. nak soleh, mak ayah mati ni pun semayang. Anak-anak perempuan boleh semayang. Ayah mati. Anak perempuan boleh semayang, anak boleh. Di Mekah berlambak orang perempuan semayang mayat. Boleh. Bahkan pahalanya besar. Siapa semayang mayat, dia dapat pahala pahala besar macam Bukit Uhud. Bukit Uhud besar. Pun. Nabi kata, Qirat. Itu Itu semayang. Kalau siapa ikut sampai ke perkuburan, sampai selesai talqin semua siap, dia ikut, dia tunggu. Sampai ke kubur, dia tunggu. Dia balik itu, dia balik biqiratain dengan dua qirat. Sahabat Nabi tanya apa makna dua qirat? Nabi kata dapat pahala besar, dua buah bukit yang besar. Dan dari lain, Nabi kata dua buah bukit Uhud. Semayang kita buat, ziarah kubur pun kita pergi. Tunggu sampai selesai sahliara semua, baru kita balik. Dan untuk anak-anak, eloklah beramal dengan apa yang dipesan oleh Sayyidina Amru bin Al-Aws kepada anak-anak dia. Hampa semayang jenazahku, wahai anak-anakku, semayang jenazah. Lepas tu, bila orang bawa aku ke perkuburan, hampa ikut. Lepas tu, bila dah selesai kebumikan semua selesai dah, hampa jangan balik. Hampa tunggu. Tunggu kubur. Ini pesanan Sayyidina Amru bin Al-Aws. Anak-anak, tolong tunggu. Jangan balik lagi. Biar orang lain balik, hampa jangan balik. Lama mana? Dia kata sekurang-kurangnya lama ni. Lama orang semelih unta, korban, lapah, uh, semua. Orang agih-agihkan daging unta. Lama juga Nak selesai sekok unta tu selesai sampai habis. A to Z. Per, uh, apa, semelih unta. Unta orang tak berapa. Semelih sampai duduk. Okay. Semelih unta, lapah, potong daging, buah plastik, tauzir, edak sana, edak sini. Selesai semua Baru orang balik Lama orang banyak jam juga ha, Itu Kita akan dapat dua Buah Bukit Ukut Jadi orang perempuan tak sesuai lah Nak ziarah kubur Suka dengan orang lelaki kan Isteri lagi-lagi lah Tak boleh pergi kubur Sebab dia kena berkabung Dia beraidah 4 bulan 10 hari Dan dia kena berkabung Tak boleh pakai perhiasan Tak boleh keluar rumah Sesuka hati Kecuali ada hajat ada keperluan yang mendesak. Aidah ha, 4 bulan 10 hari. Dalam iddah tu pula ada ihdad berkabung. Iddah dan ihdad. Ha, dalam tempoh 4 bulan 10 hari. Isteri jangan pergi kubur. Anak-anak perempuan pun tak elok lah nak pergi. Pasal orang lelaki banyak kan. Talqin, apa semua. Anak, -anak perempuan kalau nak pergi, pergi. Pergi hari lain. Jangan pergi kalut hari tu. Bercampur semua tak berkuih. Tak berkuih. Kalau nak pergi lah. Kalau nak pergi, pergi hari lain. Waktu lain. Baik. Anak anak perempuan boleh semayang Syarat semayang Mayat dah sah mandi Kita sekan kemarin ZESSI. Bila sah mandi Masuklah waktu semayang Boleh semayanglah. lah Buatlah semayang di rumah Perempuan-perempuan nah... ni semayang, semayang hmm. di rumah Ada ustazah seorang ke siapa pandai Dia jadi imam Bagi kaifiat sikit Perempuan semayang di rumah Sebelum dia angkat mayat ke masjid Atau ke surau Buat semayang di rumah Jadi mayat tu beruntung lah Orang perempuan semayang Orang lelaki semayang Haa begitu Baik Anak saleh tak kira laki perempuan Dia akan menunaikan satu benda Iaitu semayang jenazah mereka berdua Ayah kita mati kita semayang Mak kita mati kita semayang Tak boleh semua nak jadi imam lah Yang penting semayang Siapa jadi imam Kita tentukanlah dalam keluarga Kita pakat-pakat semayang Nikah ramai yang hanya menanggung mayat Bila sampai di pintu masjid Dia passing mayat kat orang dalam masjid Dia tunggu di luar Anak-anak ni tak semayang Pasal tak semayang? Tak erti Saya pernah tanya pasal tak semayang Ingatkah seluar dia ada ayat kencing najih ke? Ataupun seluar dia berlubang terkoyak Ada da'a urat ke? Saya tanya pasal tak semayang ayah hang tu Dia hanya pasing kat pintu masjid Dia tunggu di luar Pasal tak semayang? Dia kata tak erti Saya tak hapai doa kunut Mayat-mayat mana ada doa kunut tu tuan Doa kunut Mereka tahu mana Doa kunut ni semayang subuh Tu pun sunat Bukan wajib dia kata saya tak apa doa kunut Macam mana nak sembahyang Bayang jenazah Oh saya kata karut nak ni Mana ada doa kunut Lepas tu dia kata Eh silap silap bukan doa kunut Tu doa hak panjang panjang tu. Oh, doa hak dalam takbir mana pun Dia tak tahu dia kata panjang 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 tu Takbir ketiga lah kan Allah maghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'afu anhu Tuhu Kalau perempuan nak ubah ha pula oh, Dia tak kerti dia kata nak ubah panjang pula Nak ubah domir Itulah kena mengaji. Dia bukan wajib sepanjang-panjang tu. Yang wajib kepala tu je. Allahumma gfir lahu. Ha, kalau nak tambah hafalan lagi, warhamhu. Kepala doa tu je wajib. Allahumma gfir lahu. Tak usah duk ubah domir kalau tak kerti. Hak laki pun pakai hu. Hak perempuan pun pakai hu. Ya Allah ampunilah dia. Hu tu kembali kepada mayit. Mayat. Tak kira lah jantina dia laki perempuan, kita buhu je. Allahumma gfir lahu. Apa yang tak tu je? Takbir pertama, Fatihah, takkan tak apa ya, Fatihah. Takbir kedua, selawat kat Nabi, takkan tak apa ya, Allah salli ala Sayyidina Muhammad. Paling baik, selawat Ibrahimiyah. Paling kurang, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad. Takbir ketiga, hapai kepala tu sudahlah. Allahumma gufir lahu. Takbir keempat, tak baca apa pun tak apa. Takbir keempat, sunat berdoa. Hak keempat ni sunat. Takbirnya wajib, rukun, doanya sunat. Jadi yang wajibnya apa? Takbir pertama. Ha, belajar niat. Takbir pertama tu nak niat apa? Niat semayang jenazah fardu kifayah. Semayang jenazah fardu kifayah. Takat tu je. Niat besar Melayu pun tak apa dalam hati. Salat jenazah fardu. Takat fardu pun ulama kata tak apa dah. Masuklah hati fardu tak apa dah. Tapi kalau nak bagi sempurna, masuklah kifayah sama. Salat jenazah fardu kifayah. Allahu Akbar. Apa itu? Oh, Fatihah lepas tu takbir. Allahu Akbar dah dua kali dah. Selawat kat Nabi. Selawat lah macam mana sirah pun. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Tibbil qulu. Boleh juga. Selawat apa pun boleh. Selawat apa pun boleh. Ha, saya ada 25 selawat. Ada banyak lagi selawat yang saya duk baca ni. 25 selawat. Pilihlah mana-mana yang paling baik selawat Ibrahimiyah. Dua. Takbir ketiga Allahu akbar. Takbir ketiga buat apa? Doa. Doa pendek sudahlah. Allahumma ighfir lahu. Apa itu? Takbir keempat Allahu akbar. Tak payah baca doa pun tak apa sunat. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'. Ha tu sunat. Siapa siapa baca tak apa tak payah. Apa itu? Bagi salam. Oh, senang ono, senang. Mengaji senang. Jadi imam pun boleh. Takbir beserta niat Fatihah takbir selawat kat nabi selawat lah macam mana pun ketiga Allah maghfir lahu apa yang punya tu tu kena lah keempat ada doa aku tak apa duk sengap sudahlah jadi imam pun boleh lepas tu bagi salam tiada rokok tiada sujud tak ada doa doa apa doa kunut tak ada banyak mayat sujud sawi pun tak ada nak takut apa boleh jadi imam pesan kat anak-anak kita jadi imam lah bila kita mati ni apa jadi imam tak susah pun. Boleh bagi kaifiat kalau semayang raya. Orang tu bagi kaifiat cara semayang raya. Mayat pun boleh bagi kaifiat. Takbir pertama niat dia dalam takbir tu semayang mayat fardu kifayah. Ha, lepas tu baca fatihah. Takbir kedua. Tunggu. Allahu Akbar. Kalau takbir semayang lain, sunat. Takbir mula tu je rukun. Takbir-takbir lain, intiqalat tu sunat. Tapi takbir raya 4 empat kali ni rukun kena sebut dengan mulut kena bagi dengar telinga masing-masing takbir pertama Fatihah takbir kedua selawat takbir ketiga baca doa paling pendek Allah maghfir lahu full stop takat tu pun tak apa siapa hape panjang baca panjang siapa hape pendek duk ulang hak tu lah Allah maghfir lahu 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 ha, bagi peluang orang -um belakang nak baca panjang-panjang kan ha, dia bukan wajib panjang Ya Allah ampunilah dia Doa maghfirah kepada mayat Takbir keempat Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu hak tu sunat. Siapa apa baca siapa tak apa, siapa, apa sudah. Sengak. Bagi salah. Selesai khalas. Senang je semaya. Doa, doa bagi orang belakang lah baca doa dah. kira anak tak reti baca doa, solat tu guru tu imam apa tolong saya baca doa. Dia jadi imamnya doa pasti ke orang belakang. Ah ha, begitu. Tak susah kan? Senang je semaya je dah. Tapi ramai juga orang yang tak tahu dia duduk ingat takbir keempat tu wajib berdoa. Ha. Dia duduk ingat takbir keempat tu wajib berdoa. Dia telah ubah hukum, hukum sunat pi kata wajib apa? Tak boleh kan? Ya? Jangan tu jahil lah tu. Takbir keempat sunat berdoa bukan wajib berdoa. Ada yang duk semayang jenazah pi sana, pi sini dia free dah pencin. Ada mayat je orang ajak dia pi dia lapang. Alhamdulillah lah boleh tunai fardu kifayah pi sana pi sini saya pernah mengajak ada pak cik pak cik ni dia kata loh kami baru tahu kami ingat semua bacaan tu wajib Fatihah wajib selawat wajib doa kat mayat wajib lepas takbir keempat pun wajib baru tahu kata sunat ha. tak apalah dalam bab semayang kalau hak wajib hak sunat pi kata wajib insyaallah sah Jangan hak wajib dia kata sunat je. Ha, dalam munyi tu musalli pun diberi perhatian tu. Hak, hak sunat tapi dikata wajib semangat sah. Tapi jahil lah. Jahil makna pe, di, kekurangan di situ lah. Maklumat yang salah. Pasal saya tak mengaji kita. Allahumma la tahrimna ajrahu tidak wajib. Ia sunat. Bahkan setengah mazhab, takbir-takbir keempat, terus bagi salam. Tengok di muka orang oh, ni pun mentang-mentang tak wajib dia takbir keempat dia bagi salam tu. Eh? Kita baca bila dah kita apa? Eh? Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu wa ghfir lana wa lahu wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladina amanu rabbana innaka raufur rahim. Bagi salam. Okey. Duduk semayang bertonton jenazah pergi kata wajib. Benda sunat pergi kata wajib. Oh, tak boleh tu dosa tu. Kerana kejahilan dia jadi dosa. Tapi semayang sah lah insyaAllah. Okay, yang pertama anak soleh semak kamu semayang jenazah mereka berdua. Nombor dua, memohon, memohon ampun untuk mereka. Tiap-tiap kali lepas semayang, kita doa Keampunan keampunan Tak tinggal. wali-wali daya. Ataupun wali-wali dia. Itu lebih ramai lagi. Rabbighfirli ya Allah ampun dosaku wali walidiya ibu bapa datuk nenek moyang kalau kita sebut wali walidiya dia jadi jamak wali walidayya musanna dua ibu bapa wali walidiya dia masuk habis mak ayah mak mertua pak mertua mak susu pak susu mak angkat pak angkat mak tiri pak tiri tok tok wan tok ngah tok long wali walidiya semua moyang-moyang kita di atas jadi yang tu dhamir tu kena pandai eh? Kita selalu doa Rabbi ghafirli wali, wali dia. Selalu duk baca wali, wali Ubah kepada bentuk plural Supaya lebih ramai Rabbi ghafirli wali walidiyya Allahumma ghafir lana dhunubana Wali, wali pun boleh Kita ubah bagi jajah ramai lagi Bagi mak metua, pak metua masuk juga Mak tiri, pak tiri, mak susu, pak susu Mak angkat, pak angkat Macam-macam mak -macam ma ada. Termasuk guru-guru kita. Guru kita, abuya kita, ayah anda kita, guru kita yang kita kasih, kita anggap dia sebagai ayah. Abul Ifadah khairul min abil wiladah. Bapa yang memberi ilmu mendidik Abul Ifadah. khairul min abil wiladah. Dia tu lebih baik, lebih patut kita doakan daripada bapa yang melahirkan kita. Pak ilmu lebih patut dihormati, lebih patut didoakan daripada pak kandung. Pak ilmu, Ah, ayah anda tuan guru kita. Ayah anda kita anggap dia sebagai ayah. Ayah kita, abuya kita, walid kita, syekh kita, abi kita. Macam tu. Ni baca Allahumma ghafir <tik> lana dhunubana wa liwali bari bawah <tik> <Barai> wali <bawah. tik> walidina ibu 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 ayah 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 semua ibu-ibu kami yang didik kami lah ustazah kita mak kita ustaz kita ayah kita begitu boleh baca wali wali daya. dua aja lah musanna dua kalau wali walidin dia jadi jamak jamak tak terhad naik sampai ke atas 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 ayo ayo kita tok tok tok, tok nenek moyang kita Allahumma ghfir lana dhunubana wali walidina warham hum guna hum jangan guna huma warham hum huma dua huwa huma hum hum ramai warham hum kama rabbawna guna wawul jama'ah kama rabbawna seperti mana mereka mereka semua ramai-ramai tu rabbawna mereka didik kami kalau kita ada mak susu pak susu dia pun jaga kita mak angkat pak angkat mak tiri pak tiri dan guru-guru kita semua ayah kita mereka didik kita bukan mak ayah yang melahirkan kita kama rabbayana rabbayana bayar tu dua orang je rabbau guna ya? wawul jama'ah mereka semua tu didik kami. صغيره ketika kami kecil sigara nahnu sigar ana sagira itulah kama rabuna sigara ketika kami kami masih kecil tu cara orang reti dahulah Kerti sikit-sikit tu macam itulah guru kami ajak cara kita tiap-tiap kali lepas sembahyang kalau kita betul anak yang berbakti kita tak tinggal doa kat mak ayah tok tok wan kita kita, kita, kita baca kita baca cara baca bagi betul nahu supaya jadi ramai dapat Allahumma ghfir lana dhunubana wali wa wali wa apa wali walidina warhamhuma ka warhamhum warhamhum kama rabbayana bukan kama rabbawna bawna waw wawul jamaah mun ramai ramai seperti mana mereka ramai-ramai -ramai itu mendidik kami sigara ketika kami masih boleh faham no? Siapa-siapa yang pandai tulis bahasa Arab Tolong tulislah Bagi kawan-kawan kita dapat beramal Kalau buh baris lagi bagus Allah maghfir lana dhunubana wali walidina Warhamhum kama rabbawna sigar Anak soleh ya jenazah dia semayang Kalau duduk jauh tak boleh pi PKP ke ke apa -apa, Dia buat semayang baik Pastikan mayat tu dah mati Dah mandi dah Baru boleh semerik Lepas tu yang kedua Dia tak tinggal Setiap-tiap kali semayang Mesti doa punya Allah lana tunubana wal walidina Rahamun kama rabbawna Sekarang Kedua Ada empat semua Yang ketiga Menunaikan wasiat Selepas kematian mereka Kalau ni pada buat wasiat lah Ha, wasiat tak boleh kepada pewaris no? Nabi pesan la wasiyata liwarithin. Tak boleh wasiat kepada pewaris. Ayat wasiat kepada pewaris telah dimansuhkan dengan surah An-Nisa ayat-ayat faraid. Dalam surah Baqarah ada ayat wasiat kepada pewaris. In taraka khairanil wasiyatu lilwalidain. walidain wal bil ma'ruf. Ayat tu surah wasiat kepada family tapi telah dimansuhkan dengan penurunan surah An-Nisa ayat-ayat faraid dalam surah An-Nisa membatalkan ayat ni. Tak boleh pakai dah. Ada dalam surah Baqarah ayat wasiat kat family tapi hanya berada dalam Quran sebagai satu kenangan sejarah tidak boleh diamalkan. Dia dimansuhkan dengan ayatul faraid fi surah An-Nisa. Ulama kata bukan dimansuhkan dengan hadis. Ada hadis la wasiyata liwarithin tu hadis tak boleh sebarang wasiat kepada pewaris tak boleh. Tapi ulama-ulama usul kata hadis tak boleh membatalkan ayat Quran. Ayat Quran sendiri yang batalkan. Ha, nah, jadi uh, jumhur ulama kata ayat wasiat dalam surah Al-Baqarah in tarakar khair kutiba alaikum in, in apa ni? kutiba alaikum idza hadara ahadakumul maut in taraka khairanil wasiyatu ha, ayat tu telah dibatalkan, dimansuhkan. oleh apa? Bukan oleh hadis. Hadis ni ulama usul tak setuju. Hmm, memansuhkan Quran dengan hadis ulama usul tak setuju. Pasal dia ada cerita ahad, ha dot, zoni, apa, qat'i zoni. Itulah ada istilah-istilah dia. Tapi, ulama usul kebanyakannya berkata dimansuhkan dengan ayat faro'id tu. Membatalkan ni. Membatalkan ayat intaraka khairanil wasiyah. Tak boleh, saya tak boleh. Dan ditaukitkan lagi dengan hadis Nabi. La wasiyata liwaris. Tak boleh wasiat kepada pewaris. Hak bukan pewaris tak apalah. Contoh saya ada mak susu. Saya nak buat wasiat ke mak susu. Boleh. Saya ada mak angkat. Saya nak buat wasiat ke mak angkat. Pak angkat. Boleh. Ataupun mu'alaf ni dia ada ayah kandung, mak kandung. Kalau dia mati, mak kandung dia tak Islam. Ayah kandung dia tak Islam. Berbeza agama. Mu'alaf ni Islam. Duit banyak. Jutawan. Mak ayah dia kafir. Hindu. Buddha. Kalau faraid tak lepas bi, tak boleh proses. Muslim harta muslim tak akan difaraidkan kepada bukan muslim. Ikhtilafuddin berbeza agama. Jadi mereka ni bukan pewaris sebab ni pak agama lain, anak agama lain. Ayah mak ni memang kandung tapi bukan pewaris kerana berbeza agama. Ha boleh lah wasiat. Nak wasiat boleh, nak hibah boleh. Sebab ni bukan pewaris. Yang Nabi bilang, la wasiyata liwarithin. Tak boleh wasiat kat pewaris. Saya ada anak. Saya ada dua biji kereta. Anak lelaki pun dua orang. Alhamdulillah. Saya habang kat mereka kalau Abi mati, kereta ni ambil kat Abang Long. Kereta sebiji lagi ambil kat Abang lo. Tak boleh macam tu. Kalau nak bagi, kena PJ-PJ waktu kita hidup. Pergi tukar nama. Namanya Hibah. Bagi terus ketika hidup. Duk cadang-cadang ayah cadang abi cadang Kalau abi mati hang ambil la tu ha, abang pula ambil rita ni ada dua biji contohnya kan ah ha, contohnya tak boleh cakap macam tu kita cakap tu kita berdosa dah lepas mati ni pun pegang dengan wasiat kita ha jadi celak oh dosa tu dosa matinya kita wasiat kepada family tidak sah melainkan family yang bukan pewaris contohnya mak tiri kita dia bukan pewaris Dia mak tiri bukan mak kandung Ha, mak betul kita, kita boleh wasiat. Jadi, bila kita tahu si mati ada buat wasiat dan wasiatnya tu sah, wasiat yang tidak diwasiatkan kepada pewaris, wasiat sah. Tapi dalam kandungan satu pertiga daripada seluruh harta dia lah. Tak boleh wasiat banyak-banyak. Satu pertiga aja. je. Kalau lebih, waris kena berbincang lah. Nak setuju ke macam mana kah? Ha, kena bincang. Baik, yang ni kita kena tunaikan wasiat dia. Anak soleh dia tak akan menyembunyikan wasiat. Sebelum dia nak faraid, mim ba'di wasiyatin tuṣa biha yuṣa biha aw dayn sebelum nak faraid Allah Taala bagi tahu apa sebelum faraid selesaikan dulu hutang si mati wasiat si mati semua kita tolak-tolak tepi termasuk pengurusan jenazah semua kita dah selesai kos pengurusan jenazah kita ambil duit dia asing nak bayar hutang nak bayar zakat tertunggak nak bayar fidyah nak buat haji badal semua tolak-tolak tepi termasuk juga wasiat dia dia ada wasiat kepada yang bukan pewaris waris-waris ni kena kena ketepikan duit-duit wasiat hak baki bersih tu baru boleh faraid bila nak faraid min ba'di selepas ditunaikan wasiat au atau hutang dia tapi di sudut tertib fiqhnya hutang dululah kita utamakan bayar hutang dulu lah. bayar hutang, hutang dulu ada baki lagi baru kita buat kita tunaikan wasiat. Kalau tak ada baki, tak perlulah tunai wasiat. Hutang lebih diutamakan. Hutang wajib. Wasiat pun wajib juga. Tapi, kalau ada duit, kita buat. Kita tolong uruslah wasiat si mati Quran kata, Min ba'di wasiyati yuswa biha audain. Allah Ta'ala melambatkan sebuah hutang tu. Tapi, di sudut hukum. Hutang dulu. Dia ada tertib dia. Duit si mati nak buat apa? Urusan jenazah. Duit si mati nak buat apa lagi? Bayang hutang-hutang dengan Allah. Hutang-hutang dengan manusia. Duit simetri nak buat apa lagi? Tengok dia ada buat wasiat dah sebelum ni. Kalau ada, terbaik kita tunaikan wasiat. Ada baki Ustaz. Sejuta. Asal dua juta. Tolak pihak sejuta. Kok ni, kok ni, kok ni. Hak wajib-wajib. Tolak. Tinggal sejuta lagi. Ha, sejuta ni baru Farid. Satu lagi kelas Farid kita. Satu lagi. Uh, yang ikuti kelas ni kira anak, -anak murid Farid jugalah. Karanya. Macam itulah. Uh, hari ni, hari Senin. Saya dua jam lah. Satu kita berhenti. Saya minum saat ha, 8 Lebih kurang 8.10 kot Kita akan mula ke lah Faraid Ataupun 8-5 minit ha, Saya buka sarapan Saya minum sikit lah ha, Ada yak syakli tu Minum Okey ya, lah okay, ya. Kita sambung Faraid Berhenti 5 minit uh, Faraid pun kita buat dalam FB live ni juga Saya tak kerti Google nak ke FB ni Saya tak apa, -apa pandai Tak apalah kita guna FB lah kelas kita pun bukan berbayar terpulang kepada tuan-tuan dan puan-puan yang ingin menyumbang jika dimurahkan rezeki terpulanglah siapa nak menyumbang siapa tak menyumbang pun tak apa kelas kita tidak ada sebarang syarat yuran dan sebagainya lagi ramai lagi bagus insyaallah supaya manfaatnya lebih ramai FB ni faedahnya boleh rakam siapa tak sempat mengaji boleh mengaji petang satgi malam satgi boleh study balik kita buat dalam FB live ni lah insyaallah tapi saya kena guna anak saya lah tolong saya Sebab Faraid ni dia ada dua Satu saya cakap Satu lagi nak tunjuk jalan kira Saya nak kena guna laptop Anak saya kena tolong pegang handset saya ni Anak saya kena tolong uh, saya type di laptop Anak saya akan ambil lah cara-cara kita kira tu InsyaAllah Jadi nak Faraid kena selepas Selepas tajhizul mayit pengurusan jenazah. Urusan jenazah hak wajib-wajib je. Upah mandi, upah kapan. Hak wajib-wajib je. Upah mandi, upah kapan, kain kapan. Lepas tu, hak apa-apa wangi-puangi dia tu, ialah set-set dia tu kita bayar lah guna duit si mati. Hak wajib-wajib je. Lepas tu, tanggung mayat, kos minyak van, van mayat, sewa van tu, hak tu dia lah. Galiliang. Okay. Nak bayar kepada orang semayang, upah semayang ni buat envelope bagi kat orang semayang, jangan guna duit si mati. Tak boleh Sebab hatu kau wajib Hatu sedekah yang sunat Tak bagi, tak apa, bagi, tak apa Tempat kita jenis bagi Tak apalah, lah, kalau nak bagi, bagilah Tapi jangan guna duit si mati Guna duit orang hidup Duit poket orang hidup Anak-anak siapa nak sponsor, siapa nak ni Bagi, tak ada, tak payah bagi Orang ha, panggil upah semayang Kan, faham upah semayang Seorang berapa dapat? RM5 RM5 tu duit siapa? Duit mayat? Allahu Akbar Tak betul eh? Kena ganti balik kalau ada di kalangan keluarga Abang lah kata Duit ayah banyak Sejuta Kita cabut lah sama Untuk upah orang sembayang Hang bayar balik lah ya? Hang bayar balik Duit ayah 2 juta contoh Sejuta ni Tinggal sejuta Sejuta lagi pergi mana Okeylah, lah pengurusan jenazah Dia masuk sekali dengan duit sembayang Tak Duit sembayang tak masuk Duit sembayang tak masuk nah. Tak masuk Saya tolong abang betul, -betul. Bukan tak boleh bagi duit sembayang Boleh Siapa ada duit bagi Siapa nak bagi? Orang hidup bagi. Ataupun guna duit tabung. Hak orang derma tu. Duit tabung bukan duit pusaka. Ha, boleh guna. Boh lain blok RM5, RM5, RM5 bagi. Ataupun duit insuran dia. Kalau dia masuk insuran. Insuran yang halal lah. Insuran ni dapat lepas mati. Bukan duit dia. Duit insuran. Duit sedekah. Duit hadiah. Duit dia kerja kilang. Kawan-kawan kilang. Buat collection. Kita derma. Ha, duit tu tak apa. Jadi kalau guna duit si mati, ganti balik dengan duit ni tak apa. Kalau guna duit si mati, hangui ke tu, upah semayang. Upah talqin, dia tak masuk tu. Tak masuk, tak boleh upah. Upah boleh guna duit lain. Orang hidup, upah semayang. Orang hidup, anak-anak ni ada 10 orang. Hampa buat collection duit poket emba, upah semayang. Hampa buat collection duit poket emba, upah talqin. Silakan. Kalau anak-anak talqin, tak payah ada upah dah. Anak-anak upah imam buat dah. Imam semayang. Upah tu bukan saya kata tak boleh. Tok-tok guru saya kata boleh. Tapi guna, jangan guna duit-duit-duit si mati. Jangan guna. No. Kalau guna macam mana? Guna dia akan jadi terjejas. Kira-kira faraid kita. Patutnya faraid kita sejuta lima ratus ribu. Tapi lima ratus ribu tu habis kot mana? Habis kot buat kenuri arwah pula dah. Kenuri arwah pun tak boleh. Kenuri arwah kalau nak buat. Kalau nak buat, guna duit siapa? Duit orang hidup. Sponsor kenuri. Jangan makan. Bukan gunung kaya roh tu tak boleh. Teknikal dia tu kena faham. Nak buat gunung kaya roh, jangan guna duit orang mati. Kalau guna duit orang mati, dia ada anak yatim, kita makan harta anak dia. Maka harta dia, anak dia kecil-kecil. Anak apa tu? Anak yatim. Kita main makan harta anak yatim. Tu yang Ustaz Ismail Kamus dia tak, tahu apa setuju. Tu Ustaz Ismail Kamus tak apa setuju tu. Pasal tu takut. Bukan tak boleh semayang nak upah semayang, boleh tapi guna duit poket orang hidup. Ha usik dia orang mati. Nak upah talqin boleh dengar statement saya elok-elok saya jadi fitnah pula. Nak talqin boleh nabi pun talqin mayat yang mati perang badak. Saya pun talqin bercakap dengan mayat tu tazkirah bermanfaat insya-Allah. Manfaat kepada orang mati dan manfaat kepada orang hidup. Orang hidup hak dua tekubok tu pun boleh dengar juga ceramah kita. Menginsafkan. Bagus. Upah. Masalahnya masalah upah. Bukan masalah talqin. Upah. Talqin dalam buku saya 40 hadis. Kehidupan alam barzah dan akhirat pun kita sebut mayat boleh dengar tapak kaki mu. Mayat boleh dengar talqin, ceramah, tazkirah. Mayat mendapat manfaat. Orang hidup dapat manfaat. Nabi bercakap dengan Abu Jahal yang mati dalam perang badar. Dah mati dah Nabi cakap. Semua tu talqin lah tu. Tak apa. Bukan soal talqin. Upah. Pem Penyampai talqin. Pembaca talqin. Kemudian kita panggil orang mai baca tahlil. Tahlil tak ada masalah. Lah bab sabi. Baca tahlil. Niat untuk si mati mudah-mudahan sampai. Baca Quran semua. Upah tu. Upah tu. Nak bagi ke tak? Ha, tak bagi tak apa, bagi tak apa. Tapi dah orang buat baik, takkan kita tak bagi. Kita bagi. Kita jamu makan. Duit jamu makan tu guna duit mana? Duit kami sendiri ustaz. Cantik. Duit jamu makan guna duit mana? Isteri kata saya, minta ada duit ustaz. Saya guna duit arwah suami saya hak mati tu lah saya ambil satu-satu buat buat jamu makan jamu makan tak betul itu tak betul -tul. mana mai faroid nak bahagi apa semua dah jadi susut-susut dah kali faroid pun tak ada duk perawi ikut kenuri kenuri siapa mampu buat siapa tak mampu sampai nak guna duit peninggalan si mati oh dah tak betul itu ha tu langgar sempadanlah tu Hmm Ataupun orang hidup ni Sebelum mati dia reserve siap-siap Duit ni nak buat kenuri lah ha, tak apa Dia bagi kat bini dia Dia transfer ke akaun bini dia Abang rasa nak mati dah esok ni Rasa-rasa nak mati tak lama dah bulan depan lah Transfer kat bini Abang ha, ni kalau kata nak buat kenuri roh apa semua Abang dah bagi siap Hibah siap dah Bini pun pegang lah Duit tu pegang amanah lah Mati Ha tu tak apa lah Ha tu tak apa Hak wajib-wajib je. Hak sunat-sunat jangan. Batu nisan pun sunat. Bukan wajib. Sunat meletak batu nisan. Duit? Duit orang hidup. Hampir sponsor. Anak-anak ramai buat lah collection. Apa pula duk? Duk usik duit orang mati. Duit orang mati kita nak faru'id. Kalau usik-usik, asalnya kata sejuta, dia kurang. Asalnya sejuta lebih, dia akan jadi kurang. Pasal banyak kos. Habis makan, makan pula 40 hari. Bukan salah buat kenuri 40 hari. Adalah hujah-hujah masing-masing kan? Tak apa, jamu orang makan dapat pahala. Bagi orang lapak bagi makan, Allah Ta'ala bagi kenyang, Alhamdulillah makan. Kenuri, bagus, buat baik, tapi tak kena cara habis. Orang mati dia belayam. Orang mati dia belayam. Adalah satu lau, 50 ekor ayam kampung. Dia mati, ni pun kata kami tak usik duit dia. Kami semelih ayam dia. Ayam tu pun peninggalan dia. Saya tak kami tak guna lah duit. Ayuh kami hak mati tu. Betul ayam? Ayam-ayam dia. Ayam-ayam dia kami semelih buat gulai ayam. Ayam masak merah. Serupalah. Guna ayam dia, semelih lembu dia, hak dia semua tu kena difaraidkan. Kalau nak guna kena sebulat suara bincang. Ni ayam ayah. Ayam ayah harta pusaka. Kita kena bahagi, ikutnya kena bahagi. Macam mana nak buat? Anak-anak semua balik. Waris lah kita sebut waris Waris ni bukan anak saja Mak ayah si mati kena masuk Isteri si mati Kalau ada pak wang kena tanya pak-pak tu Haa Isteri si mati ada pak wang kena tanya pak-pak tu Kena ambil buah pandangan ni apa. Setuju sebulat suara Semua balir Tidak ada yang cacat akal Tidak ada yang nyanyuk atau gila Tak ada yang sindrom down semua setuju, okey bolehlah. Semelah semua ayam dia je murah makan. Faham tak? Banyak orang tak faham. Dia guna duit. Hak faham sikit, duit tak guna. Ayam ayam dia rembat na. Dia pedih ayam pun tu habis. Satu lauk semula. Abang sulung lah, ha, dia tak mengaji. Dia kata, hm, kita pemalas. nak bela-bela ayam. Ayah ada dulu ayah bela ayam. Kita duduk KL semua. Lah ni aku buat keputusan, kita semula. Tak tanya dah. Ataupun tanya isteri dia, hak mak ni apa je. Hak tiga lagi mak tiri ni pun tak tanya. Ni pun tu isteri. Pewaris belakang tu. Faham no? Faham elok-elok. Ha, begitu. Ngaji kita tahulah. Tak mengaji. Ya Allah. Macam mana ni? Abang Faidrus tanya apa? Ha, Encik Ma, Ma, Moiris Faizal kata tak bagi pun tak apa kan Ustaz? Salam jenazah ikhlas ya. Tak bagi pun tak apa. Kalau, kalau kata nak bagi. Duit lain lah. Duit, duit orang derma Itu duit orang. Mungkin duit si mati dia insurans ke tu syarikat syarikat insurans bayar lepas dia mati waktu dia hidup syarikat tak bagi ha, tu tak apa ha, atau anak-anak lah nak buat kebaikan nak bagi orang pun tak minta nak bagi insyaallah dapat pahala ramai jauh-jauh duit minyak kereta apa kita bagilah kalau boleh bagi kalau tak bagi pun tak apa bagi lagi baiklah bagi baguslah ha, dah adat kita jenis, jenis bagi kita ikut juga adat menyalahi adat nanti nampak tak manis pula kan bagi tapi guna duit kita lah ayah saya mati saya abang-abang kutip lah duit ha, dapat lah siapa nak, nak, bagi 100 ke 50 ke tu pulang lah kumpul-kumpul dapat contohnya 500 ha, kita boh lah yang blok Ditukar tukar di bank ke lah, pecah duit seringit-seringit boh lah duit kita bukan duit ayah kita duit ayah kita tu jangan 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 guna hak wajib-wajib lah upah liang ok orang korek liang lah, tu kena upah lah. Kena duit semati mati Ok Upah liang, upah mandi Itu kena bagilah, itu wajib Tak bagi, mana boleh orang buat kerja Orang gali liang tu penat Duit sewa van ni okay. Dia masuk dia apa? Pengurusan jenazah yang wajib ni Memandikan kafan Kos bawa Kos liang Itu je Kos liang hak mana sampingan tu upah semayang upah uh, upah orang baca Quran nanti kubur upah orang baca Quran nanti kubur tu ha, tu tak boleh kecuali kalau orang hidup ni dia reserve siap dah duit dia dia bagi ke anak dia sebagai pemegang amanah hang pegang duit ni nanti buat baca Quran nanti kubur upah ni pa bagi duit ke orang-orang baca tu penat lelah ni pa masa ni pa sedekah sikit ha, tak apa tu kalau dia tak kata macam tu duit duit ada kat dia dia mati ha, upah kalau nak upah, kena cari duit lain. Sat, hmm, saya tengok sat. Hak ni ada kena-mengena dengan faraid kelas kita sat ni. Ha, ni kira tamhid muqaddimah kepada kelas faraid. Sat lagi mungkin dalam kelas faraid, saya tak cakap dah bak ni. Kira sambung tu hak ni lah. Mana dia nak tengok komen ni. Kalau macam arwah atuk saya, Sebelum dia meninggal dunia, dia duit dia pada saya. Okey, hantu cantik tu. Dia dia dah ketepikan siap-siap. Dia jadikan kita pemegang amanah duit dia. Wasiatkan Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Wasiatkan pun ni. Wasiatkan pada saya untuk beli batu nisan dia. Oh. Bagi duit minyak pada anak cucu bagus ni. Pikiak siap dah yang apa yang datang dari jauh dan untuk kenuri tahlil boleh kan ha tu tak apa dia bagi siap dah tak apa dia bagi duit dia okey cantik Kalau duit khairat kematian boleh tak? Ha, boleh. Boleh upah. Duit khairat dapat selepas dia meninggal. Ha, tak apa. tu bukan, bukan pusaka. Bukan pusaka Dia khairat bukan pusaka Boleh guna Ustaz kalau si mati meninggal Sebelum hasil padi ditu, dituai okay? Dia yang tanam benang tu Dia yang usaha kan Kira duit si mati juga kah Dalam sebulan lepas baru dapat hasil Ha tu duit si mati Yang tu kena Kena faruid yang tu ha, Yang tu kena Kena faruid Hak jenis tu kena faruid Okey. Misalnya dia letak pukat lepas beberapa hari baru lekat ikan. Dia mati dah baru lekat ikan. Pukat siapa yang letak? Dia. Ikan tu hak si mati kena faraid. Duit khairat tak dikira sebagai pusaka, tak kira. Hak tu boleh lah kalau nak upah buat ya, ruah ke apa ke. Duit khairat duit insurans dia mati jatuh bangunan dapat duit insurans banyak. Hak tu boleh lah kan? nak buat wakaf buat kenuri, tahlil, ha, silakan. Alam wasalam. Satu lagi, ha, wakaf. Wakaf guna duit si mati pun kena bincang. Jangan pandai-pandai. Duit si mati banyak, kita wakaf. Ha, wakaf bukan wajib. Dia sunat. Ibadat yang sunat, dia tak termasuk. Kalau apa-apa pun, bincang sebulat seorang. Yang terbaik, jangan usik. Nak buat wakaf, duit poket kita sendiri kita buat wakaf. Untuk si mati. Duit orang mati Nak buat wakaf ke Nak buat kenuri ke Ataupun nak cetak surah yasin Nak bagi hadiah kepada orang main Kenuri arwah kita bagi surah yasin Cetak bagi Semua nak guna kos duit dia No, tak boleh Bincang sebulat suara Semua puari Isteri-isterinya Ibu ayah kandungnya Anak-anak dia Pastikan anak-anak tu semua besar-besar lah -besar, kan? Kalau ada seorang anak yang belum balik Perbincangan itu tidak sah Tak usah ambil walaupun satu sen nak buat juga cetak surah Yasin, cetak guna duit sendiri. Siapa yang cadang nak cetak, hamba keluar duit hang. Collect, kutip duit sesama yang hidup. Ha, macam tu. nak buat kenuri, kutip duit. Kita kutip duit, buat perbincangan, ayah kita mati. Jom lah, kita bagi sumbangan, seorang sikit, kita buat kenuri. Ha, tak faham. Terima kasih. Baik, kita sambung sikit lagi. Ustaz, kalau ayah mati, dia tinggal kebun sawit. Lepas tu, kita usahakan sawit tersebut. Hasil pendapatan sawit, ha, tu faraid lah. Sebab hak dia, pokok dia tanam, dia mula. Dia dia letak pukat. Dia yang letak pukat. ah ha, Hak dia. Mungkin tanah pun nama dia. Tanah pun, tanah tak payah faraid lah. Dah tak mau jual kan? Kalau nak jual, kena faraid. Hasil jualan. Ha, hak ni sawit, kita usahakan. Mungkin kita boleh ambil bahagian pengusaha. Kalau kita upah orang tentu kita bayar. Kita upah orang usaha kakang sawit kita bayar. Jadi kita ambil upah-upah tu. Kos pengusaha kita ambil. Jual sawit, hasil sawit kita jual. Sebahagian kita ambil sebagai ialah kita penat lelah abang-abang kita tak buat apa pun. Kita yang duk buah baju apa semua kita ambil orang panggil mithil dengan kadar yang Biasa orang duk ambil standard berapa, duk upah orang berapa kan. Upah tabung baja, upah pecerah, Bersih kawasan, kait buah semua tu. Kalau kita ambil orang, berapa kita bayar? Maka keluarga kena bayar ke kan kita. Lebihan hasil jualan sawit tu, hak tu kena faraid. Tiap-tiap kali dapat faraid. Faham no? tak? Tiap-tiap kali dapat faraid. Rumah sewa semua tu, hak ayah kita punya dia mati. Kalau kita jual, faraid duit jual. Kalau tak jual eh? Setiap kali ada customer masuk Menginap di situ Duit homestay Kena difaraidkan Sebab hak dia Hak si mati Hak cipta, royalty Semua kena faraid Hak-hak yang bersangkutan dengan si mati Yang mana dia duduk dapat waktu dia hidup Kena faraid Kan Dikenal faraid ha, Kalau kita usahakan Sawit kita ambil duit usaha tu selebihnya difaroidkan Okey, itu yang ke berapa? Yang ketiga menunaikan wasiat. Yang keempat dan memuliakan sahabat mereka. Kita cari balik sahabat ayah mak kita. Kita berbaik-baik. Kita hormat kawan-kawan ayah kita seperti mana kita hormat ayah kita. Ayah kita kita cium tangan, kawan ayah kita kita jumpa tu cium tangan. Kalau boleh kita cerita kat orang Siapa kita datang ni pakcik ni kawan baik ayah saya ni Ayah saya mati dah Buat sedih sikit Buat sedih sikit Ayah saya mati dah Tengok pakcik teringat ayah Ni ayah Pakcik ni pun saya anggap macam ayah saya Haa ni bagus Bagus Cukup bagus Abdullah bin Umar anak Sayyidina Umar Dia jumpa Badawi duduk belah kambing Dia singgah Dia ni tuan guru lah Syekh Sayyidina Abdullah bin Umar ni Antara orang alim di kalangan sahabat, waktu Nabi tu ada tu, dia kecil lagi bila Nabi wafat, Allah Ta'ala bagi ilmu banyak dekat dia Ibnu Umar, siapa tak kenal, tuan guru besar di Mekah Madinah radiyallahu anhu. dia jalan jalan, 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 jumpa orang duk belah kambing Badawi belah kambing, dia turun dia pergi buka serban dia, dia pergi bubuh hmm. atas kepala Badawi dia ada jubah luar, dia, dia buka jubah mahal dia, jubah dalam tak buka lah jubah luar ni, dia pergi sarung bagi Badawi tu busuk-busuk masam Bau hamis kambing, bau kambing lah. Dia pergi bagi hadiah. Dia bagi serba besar dia. Bahkan dia ada kaldai, dia bagi kaldai. Dia tumpang naik kenderaan orang lain. Belum tu dia naik kaldai. Dia kata tak apa, kaldai pun saya bagi kat pakcik ni. Dia tumpang naik unta kawan. Sampai satu tempat yang lain. Dia berhenti. Muzakarah Anak-anak -ana, murid Sayyidina Ibn Abdullah bin Umar ni pakat muzakarah dan tanya Tuan Guru, Tuan Syekh. Tuan Guru, Siapa yang pergi bagi kat Badawi tu? Bagi serban Bagi jubah Bagi kaldai tu kenderaan Kira motor bagi habis tu Bagi hadiah Siap peluk cium tangan lagi Dia perheran lah Takkan orang bela kambing tu Pernah mengajak Sayyidina Abdullah bin Omar Takkan cikgu dia Takkan tok guru dia Lekeh busuk busuk kambing Duduk bela kambing Sayyidina Abdullah bin Omar kata apa? orang jual kambing tu dulu kawan baik ayah aku Saidina Umar kawan baik dia belah kambing tapi dulu dia baik ayah aku duk beli kambing kat dia kira baik ah duk beli kambing kat dia duk kalau nak masak makan pun dia pandai masak duk suruh dia lah akikah okay, masak semua memang ada hubungan ada link dengan dia jadi kita dengan kawan ayah kita kita kena baik aku hormat dia aku tengok muka dia aku teringat pak aku aku bagi habis kat dia Subhanallah. Dan Sayyidina Abdullah bin Umar meriwayatkan antara tanda anak yang salih ialah dia menyambungkan hubungan mesra dengan orang-orang yang berkawan dengan ayah dia. Seperti mana Nabi Muhammad berbaik-baik dengan orang yang kawan-kawan Sayyidatuna Khadijah radhiyallahu anha. Begitulah. Lelaki itu berkata alangkah banyak dan baiknya perkara ini wahai Rasulullah. Baginda bersabda, beramallah dengannya. Sesungguhnya, kebaktian kamu itu akan sampai pahala kepada mereka berdua. Kita buat baik, anak-anak buat baik, insyaAllah, hasil didikan mak ayah. Mak ayah kena pesanlah, hampa semayang jenazah, hampa doa kat kami, hampa baik dengan kawan-kawan kami, tunai wasiat kami. Atas didikan yang baik itu, anak menjadi baik, maka pahala sampai kat mak ayah. Begitu. Wayaqiful imam, Imam sunat berdiri di sisi kepala mayat lelaki. Kalau mayat lelaki, imam berdiri ke kepala. Dan di sisi pinggang mayat perempuan. Fa'ini jtama'al janais fal afdal ifradu kulli wahidin bis salah. Jikalau berhimpun beberapa jenazah, maka yang paling afdal ialah salat jenazah seorang demi seorang. Kalau kita semayang seorang, kita angkat. Mayang pula seorang, angkat. Mayang seorang, angkat. Ha, begitu. Begitu. Tapi kalau nak semayang sekali guih Letak sekali guih semayang macam di masjid haram tu Beramai-ramai sekali pun boleh harus Afdalnya asyik-asyik. Mayat ni kita khususkan semayang Angkat mayat ni pula Mayat Angkat mayat ni pula Contoh ada tiga mayat Kita semayang tiga kali Kalau nak semayang sekali gus pun boleh harus Wallahu alam bisawak Sallallahu ala sayyidina Muhammad وعلى آله وصحبه وباركه وسلم والحمد لله رب العالمين. سيبغي نتساءل يا إمامين إمامين إيه؟ سأجي سيال لايف بليل أنتو كلاس أساس فرويد كلاس أساس فرويد إن شاء الله بارك الله فيكم جميعا بغنى أفكار أداس على سيلا تكاسى بها أقول قولي هذا أستغفر الله العظيم لي ولكم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته سبحانك اللهم وبحمدك اشهد ان لا اله الا انت استغفرك واتوب اليك بسم الله الرحمن الرحيم والعصر ان الانسان لفي خسر الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر السلام عليكم ورحمه الله وبركاته yang berkelapangan satgi dijemput untuk kita ikuti kelas asas faraid jalan kira insyaallah jalan kiranya assalamualaikum